Vernacular schools, constitution. I would like to say ucap tanya kepada penggong daripada AGC kita, dan saya rasa ini menunjukkan bahawa AGC telah dapatlah membelahkan sekolah-sekolah vernacular di Mahkamah Persekutuan, dan saya harap bahawa pihak pemohon juga akan hentikan tindakan mereka untuk mencabar sekolah-sekolah vernacular. Kerana seperti yang disebut oleh ramai pemimpin-pemimpin kita bahawa sekolah vernacular ini sepatutlah menjadi satu aset yang penting kepada kepelbagaian negara kita. Terima kasih.